Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL menyita sejumlah 35 permis yang menghalang laluan awam di sekitar ibu negara semalam. DBKL berkata tindakan penguatkuasaan khas itu dilaksanakan secara serentak di 5 parlimen membabitkan kawasan tumpuan dan permis perniagaan yang dibuat pemeriksaan dan pengeluaran notis pemberitahuan kesalahan sebelum ini. Kata beliau, pemeriksaan dan tindakan sita, pindah halangan dan kompaun serta-merta dikenakan terhadap permis penjaja makanan minuman, kenderaan saji food truck, perniagaan sayuran, buah-buahan dan barangan am. DBKL akan meneruskan pemantauan dan tindakan penguatkuasaan di lokasi lain dari semasa ke semasa sekitar 11 parlimen di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur.